Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan Detik Niaga. Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDN menawarkan program khas permitan pendapatan kepada pemas tautin di Malaysia yang mempunyai pendapatan disimpan di luar negara. Ia sejajar pembatalan pengecualian cukai ke atas pendapatan daripada punca luar negara di bawah bajet 2022. Program ini berlangsung 6 bulan bermula 1 Januari 2022. Kadar cukai 3% akan dikenakan ke atas pendapatan dibawa masuk dalam tempoh itu dan tiada semakan audit, siasatan atau penalti terhadap pendapatan yang dibawa masuk. Pembayar cukai perlu membuat pengisytiharan bagi menyertai program ini selewat-lewatnya 30 hari selepas tamat tempoh program. Selepas tempoh berkenaan, LHDN akan menyemak dan meneliti maklumat pendapatan pemas tautin Malaysia di luar negara melalui perjanjian pertukaran maklumat percukaian dengan negara lain. Pendapatan yang disimpan di luar negara dan tidak dilaporkan akan dikenakan taksiran tambahan beserta penalti. Indeks pasaran Wall Street ditutup kukuh awal pagi tadi. Prestasi memberangsangkan itu dipacu saham berasas konsumer, ekoran jualan rancak sektor runcit yang melangkaui unjuran Oktober lalu. Turut menokok saham berasas perindustrian selepas data pengilangan Amerika Syarikat melonjak ke paras tertinggi dalam 2.5 tahun bulan lalu. Sementara itu, hampir kesemua pasaran saham utama Asia diniagakan lemah pada sesi awal dagangan hari ini. Beralih ke pergerakan saham dan matuan tempatan, Bursa Malaysia memulakan urus niaga dalam aliran negatif pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBM-KLCI susut 1.34 mata kepada 1,521.55. Sementara itu, mata wang ringgit diniagakan lemah pada 4.172 berbanding dolar Amerika daripada 4.1645 yang dicatatkan petang semalam. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat. Assalamualaikum.